Benar. Benar kau baik. Benar. Mana? Tak barawa. Oh, kan masih pak mana kau? Ni pak sendiri kau ni tu lah. Pun yang anak. Mana? Orang ada ya. Kaki pun. Gitu. Yo, ada mau tahu ke ni? Lepas man. Ada mu. Lepas man. Ada berubah ya di dubung dulu ya. Oh, dubung. Tahu tahu mu. Boleh di mana saya kerja. Ini tahu tahu ni. Apa je. Gak nak boleh. Orang kata ceramah. Ceramah.